Hi, nama saya Zach. Hi, and I'm Wishy, and this is Econs Hard to Talk. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good day to everyone. So, hari ni, dekat Econcast kita ni, kita ada seorang guest yang sangat-sangat istimewa. One of our lecturers. In fact, kita punya HOD sendiri. Kita ada Sir Pali. So, Assalamualaikum, Sir. Salam. How's your day today? Alhamdulillah, good, great. Alright, so kita go terus ke first question kita. So, can you briefly introduce yourself, sir? Siapa sir, nama betul siapa, and where do you live and so on lah. Assalamualaikum everyone, Wishy and also Zach. Thank you Econs sebab invite saya untuk join podcast you all pada malam ni. Briefly, nama saya Muhammad Nurfazri bin Basar. Student call me Sir Pali ataupun Cikgu Pali. Saya asal dari Johor. Saya berumur rahsia. Rahsia guys, kita teka. Alamak, rahsia. And then dulu 2007 saya SPM, 2008 saya join CFS. Sama macam korang, student. Time tu campus kita dekat Nilai. And 2009 I join Kuliah of Economics. I did Bachelor in Economics. Student ramai saya ingat saya orang accounting. Tapi saya bukan specialist dalam accounting. Saya specialist in economics. Graduate 2013, 2014 saya buat master dekat UiTM. Educational Management and Leadership. And habis 2016, sebelum tu saya join CFS 2015 sampai hari ni. And currently tengah sambung belajar lagi dekat UMP lah dalam bidang ekonomi juga. So kita punya sepali ni bukan saja dalam bidang ekonomi, dia ada leadership lagi. Sekarang tengah buat ekonomi lagi, Master of Economy dekat UMP guys. PhD ekonomi. So korang kena fokus dalam video kita. Dia ada mention tadi tarikh dia masuk CFS, tarikh dia SPM, tarikh dia semua. So kita boleh teka umur boleh kira, dia boleh kira guys. Nanti korang komen kat bawah semua sepali berapa. Alright. Okay, so next sir, kan sir dah mention pasal academic background sir kan. So nak tanya sikit lah sir, dalam hidup ni mesti dah ada failure dan kegagalan kan sir. So sir pernah tak dalam hidup sir face any failure, dan kalau ada pun macam mana sir overcome that failure tu? Susah soalan tu kan. Saya duduk fikir-fikir juga, pernahkah aku fail kan? Tapi saya rasa untuk fail tu normal dalam hidup kita kan. Kita human being is actually normal untuk fail. Gagal. Tapi disebabkan mungkin saya ada coping mechanism yang agak strong. Kalau kita fail, biasanya kita akan rasa kecewa, kita akan rasa disappointed kan. Betul. Tapi biasanya saya jenis orang yang macam kalau fail, saya cepat move on. So kalau awak tanya saya sekarang, saya tak ingat saya fail apa. dalam akademik pula macam saya fikir, pernah ke fail kan. So I think it's depend on how you define what is failure. Ada orang dapat D is fail. Tapi ada orang dapat D is an achievement untuk dia. Betul tak? Sebab selama ni belajar-belajar, so dapat 10 markah, tiba-tiba exam dapat 49. So adalah satu achievement. Ada orang dapat Dean's List adalah satu achievement. Tapi untuk Zach, untuk Wishy mungkin dapat Dean's List 3.5 mungkin failure pada Wishy yang baru dapat 4 plate hari tu. So it depend on how you define what is failure. Tapi saya jenis orang yang easy going dan saya punya akademik. Saya tak letak too much expectation pada diri saya sendiri. Pada saya macam kalau dapat 3 pointer tu dah okey lah. And alhamdulillah tak pernah dapat 3 pointer yang bawah daripada 3 pointer. Tapi saya just nak bagi open secret lah kepada semua student econs. Orang lain saya tak beritahu. Sepali lecturer awak ni seumur hidup saya, saya tak pernah dapat Dean's List. Rasanya pernah cakap Wishy kot. Ada. Wishy last semester dia 4 plan lah. Sepali tak pernah dapat Dean's List. Betul ke? Serius. Cuma saya ingat ada satu semester tu, sem tu memang saya target at least 3.5. Tiba-tiba pointer saya 3.45 something. Sikit je dapat 3.5. Dan tu saya rasa macam kecewa. Tapi walaupun you kecewa, you tak boleh letakkan diri you terperangkap dengan kecewaan tu. You kena bangkit balik and usaha lagi. That's true. So nampak ah, Sir Pali sendiri cakap kita tak boleh nak lama-lama dengan failure kita. Kita kena move on, kita kena go through kehidupan kita. Kegagalan tu tangga, orang panggil tangga kita nak menuju kejayaan seterusnya. So Sir dah begitu, Sir dah pernah study dekat CFS dulu. Senior kita, super senior kat Nilai dulu. Sir dah pernah study UiTM in for economy degree. Ekonomi master. Tentu.
apa? Degree kau ni. Master in leadership. Ha. So panjang, panjang betul masa saya study tu. So soalan kita sebenarnya nak tanya, apa the most memorable moment yang saya ada masa saya duduk kat universiti dulu? Mesti banyak kan saya. Kenangan paling indah. Saya jenis manusia, Wishy dengan Zack, yang saya tak boleh nak fokus buat satu benda. Saya akan mudah bosan. Faham. Kan contohnya macam zaman saya student, sepatutnya saya fokus study lah. Tapi saya jenis macam tak boleh study 4 tahun ni, lama sangat kan. Betul. So saya akan suka buat benda-benda lain. So I was a working student. So saya belajar, at the same time saya bekerja. Kerja mungkin korang tahu kot, saya bekerja sebagai tuition tutor. Tutor tempat tuition. Daripada saya umur 21 tahun saya dah start mengajar. Can you imagine, student saya 3-4 tahun je beza, tapi diorang panggil saya cikgu. Satu achievement. Yeah. And then apa, at the same time I was actively participated in student activities punya program. So sebab tu macam saya cakap tadi, saya tak letak expectation yang tinggi untuk diri saya. Sebab tu saya rasa macam saya takkan boleh punya nak dapat 3.5, which is saya rasa okay je. So untuk jawab soalan awak tadi, pengalaman apa yang paling best masa study, eh? To be honest, pengalaman yang manis-manis ni, dia tak datang daripada classroom. Dia tak datang betul. Dari library. Wishy kena kena manis ni kat library. Jangan saya, jangan. And then kenangan manis saya, pengalaman manis tu datang dari mana-mana, daripada student activity sebenarnya. Macam korang lah kat Econs kan. So yang saya ingat, saya pernah join organise program, saya jadi PC untuk program bakti siswa dekat Kedah. Tahun 2012 saya rasa. Kat situlah saya kenal family angkat saya, Abi Umi angkat, yang saya stay keep in touch sampai hari ini. Saya kenal diorang sebagai family sendiri. And diorang anggap saya macam anak sendiri. Dulu zaman saya bujang, sebelum kahwin, memang tak tahu balik kampung. Macam balik kampung sendiri. Sampai sekarang saya nak kahwin susah nak balik. Jauh pula tu, Kedah. And saya rasa program tu sangat-sangat impactful lah personally untuk saya. And then second, saya teringat saya pernah organise program kita. Saya dulu members satu club, dia panggil Akhis Club. Akhis Club ni fokus dia buat mentoring based program untuk student sekolah rendah yang ada privilege lah. So bila kita buat program mentoring, kita kenal kat adik-adik tu, dia orang walaupun baru dah jam 4, 5, 6, dia orang lagi banyak cerita daripada saya. Yang dah umur 20-21 tahun kan. Sebab apa? Dia punya challenge dalam hidup jauh lagi mencabar daripada challenge dalam hidup kita. Challenging. Dia abaikan mak ayah sebab mak ayah busy bekerja. Ada yang ayah masuk dalam penjara. Kenapa ayah masuk penjara? Sebab ayah bunuh mak. So bila kita dengar cerita-cerita macam tu, kita rasa sangat bersyukur lah dengan apa yang kita ada. Betul. And then saya ingat program Akhir Club tu juga, kita pernah organise satu projek. Projek tu kita orang manage to secure budget sampai 55K. Sponsorship. Ada lah satu company ni, saya tak nak namakan company tu, dia bagi sponsorship sampai 55K. Bunyi macam gah, ha? Tapi challenge apa, Wishy? Challenge dia, dia just guarantee dia akan bagi sponsorship, tapi cash dia tak bagi. Cash selepas program. So bila kita buat program, kita perlukan cash. Betul tak? So memang pecah kepala, perah otak, kerah tenaga, cari duit, pinjam duit kawan, keluarkan duit sendiri, ada yang keluarkan duit tabung haji, ada yang keluarkan duit kahwin. Sebab nak jadikan program tu sukses. So memang susah lah. Tapi saya rasa daripada kesusahan tu lah, kita orang kawan-kawan jadi rapat. Betul. And still keep in touch rapat sampai hari ni lah. Ya, true. Yeah. So kesimpulannya, benda yang manis-manis ni datang daripada student activity. Sebab tu saya selalu encourage kat student, you nak jadi student yang rajin, bagus. Tapi janganlah 24/7 dekat library. Kan? Aktif lah juga dengan society. Right? And then sekali-sekala kalau boleh mingle around kawan-kawan, pergi lepak ke Kuantan ke apa, pergilah. Kan? Itu pun benda yang baik juga. Kita beramah mesra dengan orang Kuantan. Okay, jom. Next pula. 55 tu yang besar. Apa kata kita main this or that question pula? So saya kena pilih antara ni ke atau ni. So sekarang ni saya nak sepilih between you can suffer the pain of regret or suffer the pain of discipline. Okay. So sereda nak pilih yang mana? Pain yang daripada discipline ke pain daripada regret tu? So apa opinion sir? Rhetorical question, eh. Dah tahu jawapannya apa. Mestilah kita nak pain of apa, discipline. Siapa nak pain of regret? Betul. Apa soalan disiplin ni?
Disiplin ni, disiplin ni bahasa Melayu dia D-I-S-P-L-I-N. Disiplin. Disiplin ni saya rasa macam dalam konteks korang sebagai student kan, you nak success dalam akademik, of course you kena put effort. Put effort is one thing, tapi to be consistent in putting effort is another thing. Kan, and saya faham kan, sebagai student, saya pun pernah jadi student, as I still student sampai sekarang. Study ni renyah kan, assignment banyak, project banyak, test, test, quiz, midterm. So ni quiz ni? Esok quiz. Sempat eh podcast. Sempat. Untuk se, untuk se. Ya, tapi disebabkan disiplin, benda yang banyak tu sebenarnya boleh jadi senang. Betul. You sebut tadi pain of discipline, tapi saya nampak disiplin tu is not painful. Disiplin tu lah benda yang akan menyenangkan you. You ada 30 benda untuk buat, and you ada 30 hari untuk habiskan benda tu. So maksudnya apa yang you kena buat, satu hari you buat satu. Tapi orang yang tak disiplin, dia akan procrastinate. Dia akan delay kerja dia. Dia bersenang-senang dengan masa lapang yang dia ada. Sebab dia percaya masa masih panjang lagi. So akhirnya dia sempat buat 10, lagi 20 benda, dia habiskan 2 hari yang terakhir. So mana lagi sakit? Tak disiplin ke disiplin? Tak disiplin lagi sakit. So macam mana nak overcome tak disiplin ni? Satu je ubat dia, do it. Okay, do it now. So dia macam kita ada perasaan, kalau kita kena buat something tapi kita tak buat, dia macam jauh di sudut hati, dia satu perasaan tak best. Kita akan rasa benda tu tak settle kan. So seolah-olah you jadi hamba oleh perasaan tu. Tak tenang. So keluar daripada perhambaan tu, buat sekarang. Niat tu best. Jangan delay assignment ni. So discipline is not painful. Poster lo hantar bila? Poster lo hantar bila? Poster lo tak hantar lagi. Baru you kena interview kan. Bahaya. Sambil selamat. Alright, sir. So, dengar tadi sir kata, disiplin ni bukan kesakitan sebenarnya. Satu nikmat untuk korang susun masa korang balik. Ingat tu, masa tu penting. So, kita, okay lah, kita balik ke topik ke universiti lah. Sudah banyak sangat program kan. Sampai 55K tu bukan sikit tau. Banyak. Banyak tu. Tapi struggle tu lah. Kena cari duit dulu kan tadi kan. Kesian juga tu. Siapalah sponsor tu eh? Boleh komen kat bawah. So okay, next question lah. Dia pandangkan controversial company. So saya tak nak mention. Controversial eh. PM. Ha, nanti PM tepi. Kalau nak tahu guys. So soalan seterusnya, kita ada next question, which is kita nak tanya sir, masa kat universiti dulu lah, contoh macam kalau pernah lah sir rasa apa, suffer pain of regret tu kan, apa benda yang sir wish untuk buat lagi awal sebenarnya? Contohnya macam benda yang sir wish to do sooner, wish sebelum dia lah, contoh buat assignment kan, pernah tak sir rasa kenapa aku tak buat dulu, baru nak buat sekarang macam tu. Itu normal. Kan student kalau tak ada rasa benda tu, dia bukan student lah. Saya terfikir macam ni lah. Dulu saya bekerja sambil belajar. Biasanya orang fikir kalau kerja sambil belajar tu ni, dia keluarga susah kan. Saya tak consider keluarga saya susah lah, sederhana kan. Tak adalah kaya sangat. Saya just bekerja tu sebab saya enjoy teaching. Saya start mengajar umur 21 tahun. So nak jadikan cerita, bila saya bekerja tu, nak kata gaji banyak tu taklah. Tapi kalau saya pernah lah dapat income sebulan RM2,000 untuk student, okey tak gagal? Okey sangat kan? Duduk bawah membung rumah. Ya, mak ayah bagi duit lagi. Makan dalam UIA murah. Betul. Lepas tu kita tak ada komitmen lagi. So saya pernah gaji sampai RM2,000 lebih, which is a lot. At the same time, I was a sponsored student. GPA bagi sponsor pula. Lagi. Tahu lah GPA bagi sponsor berapa. So sepatutnya dengan keadaan macam tu, saya boleh simpan duit yang banyak. Betul. Tapi malangnya sepali ni. Malangnya. Sama, ada plot twist. Saya ada satu habit yang buruk dulu. Saya sangat boros belanja. Saya kalau makan tak kira, jalan-jalan. Kau beli baju yang branded-branded je. Stone Island, Stasi. Zaman tu lah, sekarang dah tak dah. So bila saya grad kan, saya jadi tersentak bila saya ada terdengar satu kawan saya ni, dia tak dapat sponsor pun. Tapi dia grad, dia ada RM20,000 dari account bank ni. Which is saya tak ada duit dari account bank. So macam tu lah kan. Saya pun terfikir bila macam saya dah kerja ni kan. Saya macam buat conclusion, bila masa yang paling senang untuk you kumpul duit? Bila masa paling you senang nak kumpul duit? Masa bujang lah. Masa you bujang and masa you start kerja. Kan, you start kerja habis degree 2-3 tahun, you kerja.
mungkin 2-3 tahun tu dia tak kahwin lagi, time tu lah paling senang nak kumpul duit. Sebab komitmen tak banyak, rumah tak ada lagi mungkin, kereta mungkin pakai kereta kecil dulu, anak bini tak ada lagi. So you menyara diri sendiri je. So time tu lah masa yang terbaik untuk you kumpul duit sebanyak mungkin. Masa kedua terbaik untuk kumpul duit bila? Time kita students. Kan, time student mak ayah sara you. You dapat BTPTN, you dapat sekolah, dapat sekolah. Yang bekerja macam saya, lagilah sepatutnya you boleh kumpul duit. So nasihat saya lah, kalau saya diberikan peluang balik ke 10 tahun dulu, saya dah kumpul duit. Kumpul duit masa saya study. Sebab kalau you kumpul duit masa you study, you study je, dah ada cash yang banyak, boleh kahwin awal. Awal lagi. Boleh tahu pun awal lagi. Boleh kahwin awal. Kahwin pun satu rezeki, Zain. Dah belajar dulu. Tapi kalau you grad, tak ada cash, kerja dulu, kumpul duit dulu. And then dah, dah tenang, dah stable financially, barulah cari pasal itu. Betul. So itu antara satu benda yang saya rasa regret lah. Sekarang barulah start nak merangkap balik, umur macam ni. Tapi itulah kalau student ni, satu je masalah dia. Bila sebab diorang stress banyak assignment. Sebab tu diorang banyak spend duit untuk makan, beli tu, beli ni. It's a way to relieve stress lah. Lifestyle zaman sekarang. Betul. Orang zaman dulu minum kopi pergi kedai mamak. Sekarang satu cup singgah-singgah. Sekarang mana minum kopinya tu sakit perut. Itulah, tiap-tiap minggu Food fest. Paling-paling tak ENC hari-hari. Gambang dah ada Zeus. Tinggal order dia, tak sampai depan bilik. Senang. Okay, jom next pula. Ya, sekarang pula Sir, kan Sir dah cerita pasal Sir punya yang things that wish do sooner before this, kan? Macam Sir nak kumpul duit. So apa pendapat Sir yang Sir boleh advice dekat student yang masih lagi belajar kat uni, especially kat UIA, and especially econ student, ada tak advice apa-apa saya nak bagi kat diorang yang kata orang boleh pekat bagi. Advice tu ialah teachers, kan? Advice memang hari-hari kita bagi, tapi antara advice yang saya rasa selalu paling bagi kat students, and saya rasa student saya, saya lepas pun mungkin pernah dengar, and korang pun saya rasa saya pernah cakap dulu, student university ni you kena faham, you masuk university, dia adalah satu amanah daripada kita punya society. Kenapa saya cakap dia ada satu amanah daripada masyarakat kat luar sana? You kena faham the existence of the university. Kenapa university ni wujud? Belajar. Kenapa kita kena belajar? Sebab nak kerja. Universiti ni wujud sebab kat luar sana, kat society kita, ada macam-macam masalah. Ada unemployment-nya, ada kemiskinan tegar, ada pengangguran. Pengangguran, employment sama, kan? ada masalah rasuah, orang buang anak, integriti. Integriti issue, pelacuran, macam-macam masalah. So siapa yang nak selesaikan masalah tu? Yang nak selesaikan masalah tu mestilah orang yang bijak pandai kat negara kita ni. Siapa orang bijak pandai kat negara kita ni? Orang yang belajar. You all ni lah yang masuk universiti. And you di masuk universiti, siapa yang bayar you punya study? Ada student cakap, parents saya lah bayar, kan? Saya ingat lagi masa saya masuk UIA, dapat offer letter daripada kuliah. Dia tunjuk cost of study untuk 4 tahun zaman saya. Saya ingat RM48,000. Itu dekat UIA Malaysia, orang study luar negara juta-juta. Kos medik 1.6 juta normal. So dalam masa 4 tahun saya study tu, saya cuma bayar yuran RM10,000 je, 8 sen. So siapa bayar selebihnya RM38,000? Government bayar. Government dapat duit dari mana? Government dapat duit daripada tax payers lah. Orang yang bayar tax ni, masyarakat kita bayar tax. So the society pay you for you to study. So you pegang satu amanah. And what do they expect from you when you graduate nanti? You kena selesai masalah dia orang tadi. So jangan main-main belajar. Amanah ni, orang spend duit untuk you study. Amanah ni, that's the truth. Tu first part advice truth yang saya selalu bagi dekat student lah. Second, saya selalu cakap kat dia orang, be an extraordinary person. Jangan jadi student yang biasa-biasa je. Student selalu belajar, dia target nak dapat first class degree, first kan? Degree, nak grad dengan 3.7, 3.5, 4.0. Tapi adakah itu extraordinary? Kan? Kat Malaysia ni ada 20 public universities.
private universiti tak terkira. Betul. Yang belajar overseas lagi, yang belajar maktab lagi, ada beratus ribu graduan setiap tahun. Setakat you dapat 3.7 tu apalah sangat. Nak banding. Nak main je. Yeah. So ramai dekat universiti ni lah you kena take opportunity 4 tahun, 5 tahun dekat sini. Buat benda lain selain daripada study. Belajar ni bukan kat kelas je, kat luar kelas banyak lagi benda kita boleh belajar. Sebab tu you kena join society, you kena join club, kena clubbing club. Okay, yeah, kena join club. Kat situ lah korang akan jumpa kawan ramai. You build your own network, you punya cable. Buat ramai kawan seramai yang mungkin. Pergi semua negeri ada kawan kat situ. Betul. Dengan lecturer ni you kena ada repo yang baik. Lecturer ni kadang-kadang bukan calon orang, dia orang ni ada link dengan industri. So kat situlah you join society. Saya rasa korang kat Econs pun mesti korang sekarang ada rasa benda ni kat sekolah you tak boleh buat, sekarang you dah boleh buat dah sebab you join Econs. Betul tak? Betul-betul. Kat sekolah cikgu suruh handle hari koperasi, terkial-kial buat kan. Sekarang Miss Pijar lead you jadi you punya advisor, ajar you buat program, you dah boleh handle program sendiri, boleh buat proposal ni, boleh buat report, boleh buat podcast, boleh buat podcast, boleh edit video lagi. Saya pun tak kerti edit video. Tapi kan? Kita ada editor se. Betul. So itulah benda yang you kena grab dalam masa 4 tahun ni. Kan ada orang dia fokus tadi, terlepas peluang benda-benda macam betul. So itu antara advice yang saya selalu bagi lah. And then the third one is percaya rezeki tu datang daripada Allah lah. Kadang-kadang ada orang dia fikir rezeki tu dapat first class degree. Betul lah, rezeki lah tu. Itu rezeki, itu rezeki. Tapi kita kena open kita punya understanding. Pada rezeki ni, dapat isteri yang baik adalah rezeki. Dapat anak yang dengar kata rezeki. Betul. Dapat klik atau dapat kerja yang tak toksik adalah rezeki. Betul. You ada masa yang lapang pun adalah rezeki. Macam-macam bentuk rezeki lah. Saya teringat, saya dulu apply IPG kan. Lepas cikgu. SPM tu kita apply IPG ya, minat juga jadi cikgu. Tapi saya rasa macam sentap sikit, my application got rejected. Cakap SPM aku 9A kot. Tapi reject IPG. Tapi dijadikan cerita rezeki Allah punya cerita. Mungkin rezeki kita bukan dapat IPG. Hari ni saya dikenali sebagai cikgu Bali pula. Walaupun tak masuk IPG. Sepali. Dan saya tengok lagi satu cerita, saya dah masuk degree kan, nak jadi cikgu tapi dia tak boleh. Saya tanyalah lecturer, madam, apa tips nak jadi lecturer? Cakap Bali, Fazli, dia panggil saya Fazli lah. First criteria, you kenalah CGPA you kena lah bagus. Kalau you punya CGPA biasa-biasa je macam sekarang ni, macam ni nak convince universiti untuk jadi cikgu dia? Saya pun rasa kecewa lah bila medium tu cakap macam tu kan. Tapi nak jadikan cerita, bulan lepas dan 9 tahun dah saya jadi lecturer kat CFS. So rezeki datang daripada Allah. So itulah 3 advice. Allah maha pemurah. Rezeki ni luas guys. Terbuka luas. Sepali dah explain banyak tu jenis-jenis rezeki. Betul, banyak. So as a student kita janganlah take thing for granted kan. Fokuslah study korang. Banyak sebab kita banyak advice lah dalam podcast ni. Tak tahu ni fokus ke ceramah ni. Banyak untuk advice. Alhamdulillah. Masya-Allah tabarakallah. Alright sir. So saya dah bagi tahu semua orang minat mengajar, semua orang suka jumpa student-student. Saya pun dah sekarang still lagi saya cikgu, still lagi jadi lecturer and still studying sendiri pun. So as a teacher lah, as a lecturer, as a educator, benda apa paling sesuka masa sebelajar, semengajar, like when you're teaching? Okay, maksudnya bila saya mengajar, saya rasa semua cikgu, semua educator ada perasaan yang sama. Apa yang kita suka adalah bila kita nampak student tu menjadilah. Menjadikan kemenjadian. Apa kemenjadian in English? Development lah. Development. Yeah, kalau kita nampak student tu ada development, kita akan automatik rasa happy lah sebagai cikgu. Development ni maksudnya apa? Maksudnya bila kita mengajar ada positive change of behavior lah. Kan contohnya kalau kita ajar account, student tu reti buka ledger sendiri. Student tu reti buka financial statement sendiri. Dia tu rasa puas lah. Dia belajar tu sampai lah. Dan kelas ni dia bukannya akademik je. Kita ajar juga attribute, kita juga ajar value. Kita ajar akhlak kan. Contohnya student datang lambat pergi kelas. Kalau saya zaman muda dulu masa tak mengajar, student datang lambat, saya kunci pintu. Tak ada masuk. Kan marah ni, tak suka datang lambat. Masa muda-muda dia lah. Tapi disebabkan kita marah tu dah, ujung-ujung sem, dia tak berani datang lambat.
dia berubah jadi seorang yang pancut. Belagi ke lah. Menjadi tak? Menjadilah. Menjadi. So kita rasa puas. And then contohnya student tu buat assignment tak ikut format yang betul. Dia hantar berkali-kali, kita reject. Sampai saya ingat ada, dulu saya pernah ajar business studies sudah IRK. Dia cakap, sir, time saya mengajar dulu, saya tak suka betul, sir. Saya ni cerewet. Slide kena komen kan, tulisan besar, tulisan kecil pun salah. Tapi dia cakap bila dia masuk degree, dia realize itulah benda yang saya guna untuk dia. Dia tahu macam mana buat slide yang betul, macam mana buat assignment yang betul. So bila dengar feedback macam tu, kita rasa puas. Maksudnya student tu menjadi. Kan dia orang. Kalau macam Miss Pija yang terlibat dengan apa, student advisory. Saya pun dulu fellow, pernah jadi advisor econs juga. Saya rasa jadi student advisor ni, dia lagi puas lebih sikit. Sem 1 seriously memang penat. Betul. Awak tanya Miss Vijay, saya memang mesti penat. Kenapa? Banyak kesalahan. Nak ajar buat proposal, nak ajar buat report, semuanya tak reti. Betul-betul. Kan berapa kali korang hantar proposal kena reject dengan dia? Banyak kali tak terkira. Banyak kali. Tapi second Sam dah relax sikit. Third Sam, awak tengok Miss Vijay nanti dia senyum je. Puas hati tengok semua budak dah boleh buat sendiri. Proposal tak tahu siap, boleh hantar terus. Ya. Kadang-kadang tak payah check. Saya buat ni percaya, sign terus. So itulah kepuasan bila mengajar student ni. Ya, kemenjadi and the development of student eh. Ingat, cikgu kita ni bukan nak kita pandai je, nak kita jadi. Nak kita jadi manusia yang berguna, boleh buat semua benda kan. So, itulah benda-benda yang saya suka kan. So, as a student nanti, student-student saya nanti yang belajar dengan saya, ingat saya nak development. Saya tak minta pun korang A. Saya nak development tau. Eh, itu pun development. Oh, A pun benda. Tapi, utama kan development. Sorry. Okay. So, kita nak tanya soalan yang luar daripada as educators lah. Untuk cabaran lah. Tadi kan saya dah mention pasal cabaran yang pasal yang dapat untuk yang program 55K tu kan. Okay, sekarang nak tanya, apa cabaran saya as human being selain daripada as educators? Apa cabaran yang sepaling ingat lah, yang paling membuatkan benda tu jadi diri saya yang sekarang? Apa? Cabaran saya sebagai human being, sebagai seorang manusia. Sebagai seorang manusia, saya rasa kita semua ada masalah yang sama kot kan. Macam tadi kita bercakap pasal disiplin. Saya pun ada masalah disiplin juga. In fact sampai sekarang. Anda cakap. Saya pun ada masalah sebenar. Muasabah. Ya betul. Saya ingat dulu, saya seorang yang yelah muda kan, darah panas. Saya seorang yang pemarah dulu. Marah. Saya ingat time saya sekolah kan, kalau duduk asrama tu ada adik saya punya happy. Sebab abangah kan, dia panggil saya abangah. Abangah tak ada kat rumah, boleh bangun lambat. Rumah boleh bersepah kan. Kalau saya balik, dia orang stres. Kan mak saya tak kejut ada adik saya. Sisa saya kejut. Saya cakap sekali adik saya terbangun, punyalah garang. Tapi and saya pun cakap ada time saya start mengajar tu kan, Nampak lah. Sekarang pun nampak lagi ya. Cerita. Saya garang kat kelas. Tapi from time to time, bila you dah semakin berumur kan, umur you dah meningkat, saya rasa sikit demi sikit saya overcome lah rasa marah. And saya ingat ayah saya selalu pesan kan, kenapa suka marah ni. Dia selalu pesan kat saya, check awak punya solat macam mana. Kan mesti solat ni ada yang tak kena ni. So check balik. Sebab tu jadi pemarah. So check solat balik. So insyaAllah kalau kita betulkan solat, kita punya akhlak pun akan betul juga. Taklah cakap sekarang. And then second is dari segi productivity kot. Kan dia macam saya ni, dia seorang yang macam tadi lah suka bertangguh. And saya realize saya boleh overcome perasaan suka bertangguh tu, and saya akan jadi lebih produktif bila saya bangun pagi. So memang morning person ni. Sejak saya belajar, saya perasan bila saya bangun pagi, saya akan jadi lebih produktif. And sampai sekarang kalau saya bangun lambat, saya akan rasa rugi. So saya bangun pagi. So daripada saya study tu, itulah yang membentuk saya sekarang. And lagi satu, saya bersyukur juga sebab saya dikurniakan dengan kawan-kawan yang baik lah. Ya betul. Kawan-kawan sekeliling yang bentuk kita. You are average of all your friends. Kan? Kawan-kawan kita ada yang baik, ada yang jahat. You average kat tengah-tengah tu. So kalau you pilih kawan yang baik, tak salah nak kawan dengan kawan yang kurang baik. Tapi dengan syarat you boleh jadikan dia baik lah.
kita boleh influence orang jadi baik. Ya, betul. And you mesti kena berkawan dengan baik. Sebab kalau you berkawan dengan baik, you pun akan jadi influence baik juga. Kita akan dapat influence. Ya, yeah, betul. Kan, contohnya saya ingat saya tak adalah punctual sangat. Tapi zaman sekolah dulu saya sangat tak punctual. Mm-hmm. Tapi saya jumpa seorang kawan saya, dia presiden Econ time saya. Econ CFS dulu. Dia sangat punctual. Saya pun terikut punctual. Ya, saya terikut dengan dia. Dia ajak saya kira. Ya, start daripada itu saya jadi seorang yang punctual. Sebab tu penting untuk ada kawan yang baik. Presiden Econ. Punctual. Presiden Econ sekarang okey tak? Ya, okey, okey. Okey, okey, okey. Okey, okey. Okey, okey. Tag, tag. Rumit dia, rumit dia. Okay. Empat tahun saya suka. Itulah cabaran-cabaran saya as a pendidik, as a human being lah. Kan masalah disiplin, masalah-masalah biasa kan kita semua hadapi dalam dunia. Masing-masing ada masalah sendiri. Betul-betul. Pesanan penting dia tadi apa? Jaga solat kita. Solat betul, hidup kita insyaAllah aman, sejahtera. Amin. MasyaAllah, tabarakallah. Alright, so okay lah. Saya sekarang pun dah umur rahsia. Kita tak tahu umur saya berapa kan. So yang dah kira tadi tu nanti boleh spill lah. So apa, ada tak satu motto or prinsip yang saya pegang daripada dulu? Memang saya genggam prinsip tu. Apa-apa buat, mesti itu juga yang saya akan rujuk balik. Ada tak motto tu? And boleh tak saya bagitahu kita spill sikit apa motto saya? To be honest, tak ada specific motto pun. Saya bukannya UIA kan leading dulu. Together. To be honest, memang tak ada specific motto. Tapi saya ada banyak belief lah kan. Cuma saya share satu je lah. Saya always percaya kat mana pun kita pergi, dengan siapa pun kita jumpa, kita akan belajar something daripada orang tu. Kita akan belajar something daripada tempat tu. Kan, contohnya sekarang ni saya jumpa Zed, jumpa Rishi, jumpa Kohir, jumpa Amar kan. Maksudnya korang ni dihadirkan dalam hidup saya untuk saya belajar sesuatu. So you jangan tinggalkan tempat tu selagi you tak belajar something kat situ. And benda ni you boleh apply sampai you kerja. Saya ada jenis kawan yang dia suka buat job hopping. Tahu tak job hopping? Pindah-pindah kerja. Dia suka lompat satu kerja tempat kerja lain. Ada orang dia suka security. Saya macam saya lah, saya jenis orang yang suka secure. Secure kan, dah secure kerja UI ni. Nak buat 9 tahun dah, 9 tahun di sini. 9 tahun dah kat sini. Tak tahulah pencen kat sini ke apa kan. So ada kawan saya, dia jenis suka job hopping. 3 tahun sekali tukar tempat kerja. Setiap kali jumpa kena tanya, kau kerja mana eh? Macam split personality you. Dan dia apply benda yang sama macam yang saya cakap tadi. In fact, yang saya beritahu tadi tu datang daripada dia. Dia jenis macam setiap company yang dia singgah, setiap tempat yang dia singgah, dia mesti pastikan dia belajar something pada tempat tu. Dia masuk dia tempat tu, dia tahu apa value yang dia nak belajar pada situ. Contohnya, dia pernah kerja dengan Japanese company. Orang Jepun kita tahu perfectionist, punctual. Dia punya apa, etiquette dia tu sangat another level lah kan. So dia pergi kat Japanese company, dia cakap dia nak belajar cara disiplin orang Jepun. So the moment dia dah dapat value tu, dia pergi tempat kerja lain. Dia pergi tempat kerja lain yang look forward value tu, faham tak? Dia perlukan pekerja yang berdisiplin, perlukan pekerja yang beretika. Dia pergi, dia pergi tempat lain, dan tempat tu akan offer dia higher salary lah. Betul. Dan dia pergi tempat lain pula, dia tengok company ni apa benda aku kena belajar dari sini. Okay, dia kena belajar benda tu, dia dapat benda tu, dia cari company yang perlukan skill tu. So orang yang job hopping ni gaji selalu naik lah. Gitu. So kesimpulannya, ke mana pun kita pergi, perhatikan orang. Jangan judge orang. Perhatikan belajar. Orang belajar something pada dia. Yang baik tu kita ambil, yang tak baik tu kita tinggal lah. Betul. Jadikan peringatan. Betul. Betul dia. Ingat, kat mana pun kita berada, apa pun kita buat, belajar. Hidup ni pelajaran guys. Hidup ni satu pelajaran. Pusanlah sepali belajar je. Tak apa, sebab ikut kan, in fact memang hidup kita ni satu pelajaran. Betul, betul. Sekarang kita belajar motor kita, tu motor. Hidup dah pelajaran. Hidup dah pelajaran guys. Macam sekarang korang belajar tengok podcast. Kita orang belajar borak-borak dengan korang. Macam tu lah. So Wishik, Teruskan. Boleh. So sekarang kita tahu yang Sepali ni merupakan salah seorang cikgu dekat MC Plus. Mathematics Clinic. Orang dah tahu lah MC Plus tu apa kan. So nak tanya sikit lah, macam mana se boleh start ataupun mula melibatkan diri melibatkan diri dalam MC Plus ni. Macam mana se boleh nak
tergerak untuk join ni. Cuba rasa nak MC Plus macam tu ke? Macam mana tu? Cuba share sikit. Okay. Cerita saya dengan MC Plus ni panjang. Saya start mengajar, tadi saya cakap saya mengajar umur saya 21, 2011 saya mengajar. Tapi bukan start dengan MC Plus lah. Saya tak pernah terfikir pun nak jadi cikgu. Tak pernah terfikir. Walaupun apply IPG tapi tak pernah terfikir pun cerita nak jadi cikgu. Cerita kita biasalah, typical pilot, mainstream. Ya, bila form 4 dah tak boleh buat science stream tu, tukarlah dekat cerita. Jadi accountant. dah first year dekat kuliah, cancel jadi accountant. Tak boleh lah. Jadi economics lah. Lastnya terperangkap saya jadi cikgu. Mulanya kawan saya dia cikgu tuition. Part time juga. Dia minta saya ganti. Padahal boleh tak tolong ganti kedai ekonomi ngajar tuition dekat SPM. Saya pun macam weekend tu bosan tak tahu buat apa, pergilah mengajar. Jadikan cerita dia orang suka saya mengajar. Tak suka yang lama tu. No comment. Tapi dia suka saya mengajar. Kan mungkin boleh masuk kan. And then sebabkan student tu suka, tempat tuition tu pun ambil saya jadi cikgu tetap diorang. Ni kes cantas kerja member ke? Tak cakaplah, dia stay cikgu juga. Okay, stay. Sebab tuition tu ada banyak branch juga. Kemudian bila saya mengajar tu, saya kenal dengan seorang cikgu ni, cikgu sejarah. Suara dia bapak kuat mengajar. Kalau dia mengajar, saya kena lawan suara dia. Kan? So, saya kenal dengan cikgu tu. Cikgu tu kenalkan saya dengan seorang owner di tempat tuition. Tempat tuition ni lagi besar, student dia macam sekolah, beribu. Ramai. Kelas account dia 100 student yang kelas. Memang ramai lah. Ramai. Lagi ramai maksudnya lagi masyuk lah. Betul. And then owner tempat tuition tu kenalkan saya dengan Sir Syakib. Sir Syakib, saya semua nama. Saya rasa satu Malaysia kenal kot. Syakib dot some student. Boleh tengok guys. Sir Syakib pengasas. Dulu dia panggil The Maths Clinic. The Maths Clinic. Okay. So saya pun Maths Clinic kebetulan masa tu tak ada cikgu account. So saya tolong mengajar. Saya mengajar betul. Branch dia dekat Ampang, Shah Alam, Siti Wangsa, Wangsa Maju. Banyaklah sekarang cawangan dia. Daripada situlah saya mengajar dah, sampailah 2017 saya berhenti. Kenapa? Sebab kena pindah Kuantan. Kena pindah Kuantan, jiwa saya memang mengajar SPM ni, mengajar account ni. Saya rasa boring gila duduk Kuantan. Boring. Kalau you duduk kat KL, you mengajar masa. Kat Kuantan ni masa tak bergerak-gerak. Serius cakap. Masa tu wife saya pula study lagi, so kita orang PJJ. Memang bosan. So saya try cari tempat tuition kat sini. Tapi Kuantan ni style dia berbeza. Kat sini you bukan cikgu sekolah, tak boleh ngajar tuition. Dia style dia lain. Kat KL you ada SPM je pun okay. Asalkan student suka. Betul. Tu beza dia. Kat sini, so saya ibu punya boring punya pasal, saya pun start lah buat YouTube. Saya start dengan dua humble video lah. And lepas tu COVID. Lepas tu COVID 2019, wife saya pun balik rumah. Kena study pada rumah online. Online. Ya, kena online PDPR. And then wife saya pun tengok YouTube. YouTube tu saya buat 2 video je, saya tinggal. Ada lagi ke sekarang? Ada lagi. Ada lagi video yang 2 tu, yang asal. 2 video saya yang first. Lepas tu wife saya tengok, dia buka, berbelas ribu orang view. Tengok wife saya macam offer. Takpelah, dia pun bosan kat rumah kan. Dia rakam saya mengajar, dia pun buat video saya cantik. Sekarang adalah banyak video kat dalam saya punya channel YouTube tu. And daripada situlah MC Plus ni contact balik. Cakap cikgu nak tak ngajar MC Plus. Dia kita siap setupkan studio kat rumah. And saya still mengajar sampai sekarang lah. Disclaimer, saya mengajar MC Plus di luar waktu kerja. Kelas saya petang-petang, malam je lah. Seminar weekend. So penting tu. Untuk seterusnya SPM yang tengok video ni, Sepali boleh tolong guide korang dalam charger account. Kita promote sikit, boleh tengok YouTube Sepali. Boleh tengok, boleh join MC Plus, belajar dengan Sepali. Tapi dah bersarang lah YouTube tu, lama tak buat dah. Dah 3 tahun saya tak buat video. Mungkin nanti ada video baru. Siapa tu? Tengok tu, pergi tengok sekarang. Pergi tengok sekarang sebelum hilang. Itu banyak berjuta kan view. Ambil masuk. Okay. So okay, kita dah dengar cerita Sir tentang MC Plus. Kita dah dengar cerita silam Sir kan. Kita dah dengar sejarah-sejarah Sir dulu lah. Boleh buat buku sejarah. Sejarah Sepali. Kita buat buku nanti. So soalan kita yang seterusnya ialah, kita talk about the present lah. So macam mana kehidupan seharian Sir? Ada tak rutin harian yang boleh bantu Sir bagi Sir keep on track dengan masa, keep on track dengan kerja Sir, ataupun benda yang boleh buat Sir lagi bersemangat, energetik, bagi Sir boost of energy untuk buat kerja sekarang? Ada tak apa-apa ada cara apa-apa kehidupan harian Sir? Saya sebenarnya sama je macam korang. Kalau korang rasa malas, saya pun selalu je rasa malas.
kalau korang rasa macam dah lose track, saya pun selalu je rasa lose track. Tapi you nak keep on track tu, you kena ada motivation lah kan. Motivation. Saya punya motivation adalah, saya selalu percaya macam ni, the most valuable asset of your life is your own reputation. Reputation kita ni adalah aset yang penting sekali. If you don't care, student tak apa, orang nak fikir you malas, you jadilah orang malas. Kalau you rasa you tak kisah orang nak fikir you, orang perceive you sebagai incompetent, go on, stay in your comfort zone. Okay. Tapi kalau saya tak boleh macam tu. I do care about my reputation. Saya nak kalau orang ingat Bali, dia ingat yang baik-baik je. So kalau saya diberikan tugasan ataupun buat satu benda tu, saya akan buat dengan sesungguh lah. Kan? Kalau saya jadi head, saya try untuk jadi head yang terbaik. Yeah. Kalau saya jadi cikgu, ya kadang-kadang fail juga. Tapi saya try my best untuk jadi cikgu yang terbaik. So that student kalau dia jumpa online, dia boleh cerita yang baik-baik lah pasal saya. Betul. So benda kena tu jenis. Drive saya punya motivation untuk sentiasa keep on track. Keep on track. Yeah. Apa, keep up our momentum. And do our best lah. Tu ingat tu, motivation tu penting. Kita kena ada motivation. Motivation betul je, yang bukan-bukan eh. Kita kena ada motivation. You all mungkin ada motivation yang lain kot. Kita ada mak ayah kita, yeah. Orang mungkin dah lain lah motivation dia. Share sikit motivation Vishy. Kalau saya lah motivation dah macam podcast saya pula ni. Kita bedal Kalau motivation saya je suka, kalau contohlah kalau saya stres sangat, saya akan pergi jogging. Tak pernah jumpa pun. Tu lah, saya jogging kat senyum. Betul. Sebab base yang saya dapatkan kajian lah, bila kita jogging, dia akan release apa ni, hormon endorphin. So hormon tu, which is hormon gembira. So bila memang betul, bila saya stres, bila saya jogging, saya akan boleh fikir, akan tenang, baru saya boleh fikir benda tu satu-satu and solve the problem lah. So tu mungkin motivation saya lah kot. Sebaik endorphin Okay, tadi kan Sir ada cakap yang Sir genius cepat move on dengan problem Sir kan. So nak tanya lah, bila Sir dalam keadaan down ataupun exhausted tu, apa yang Sir akan buat ataupun macam mana Sir hadap benda tu untuk Sir move on dengan cepat? Apa cara Sir? Kadang-kadang student kan, awak tanya soalan ni, kadang-kadang student dia fikir macam lecturer ni tak pernah penat. Kan, lecturer ni mesti kalau dia penat, dia tak akan rehat. Dia akan tetap kerja. Tak. Saya pun manusia biasa. Saya ada moment yang saya rasa down, ada moment yang saya akan rasa exhausted, ada moment saya rasa saya macam tak boleh buat apa-apa dah. Kan. So jawapannya sama macam orang lain, rehat lah. Kan bila you pula you rehat. Macam Wishy tadi, dia rasa macam dah tak boleh fikir, you lari. Saya pun lebih kurang macam sama. Saya pun akan lari kalau saya dah penat. Sebab kalau kita lari berpeluh, saya rasa segar. Lagi mandi lepas tu. Best. Tapi keynya adalah, if you feel exhausted, you rasa stress, you rasa depressed, take a break. Rehat sekejap. Okay, you can ada you own coping mechanism tau. Kalau you rasa penat, you rasa stress, you rasa depressed, you jangan biarkan diri you hanyut dengan kepenatan tu. Right, so you kena rehat sekejap. Sebab tu saya cakap tadi, you kena ada kawan-kawan. Kalau you stress, you cerita kat kawan-kawan. Lepas you cerita, you rasa release sikit. Janganlah, dah 6 bulan duduk kat Gambang, tak pernah sampai pantai. Rugi. Nikmat orang Kuantan ni ada berpuluh pantai. Pergilah TC ke. Tak cukup jari nak lift. Ya, betul. Pergilah ICM sekali, sebulan sekali mesti keluar. Jangan sampai depressed. Kan, saya ingat masa setahun dua saya start mengajar dulu, saya tak pernah dengar case depression. Tapi hari ni kalau dengar student depressed, anxiety, macam tak kuasa nak lain dah. Banyak sangat. Tak tahulah kenapa mungkin generasi hari ini dia punya situasi dah berbeza. Tekanan dah berbeza. Ya, tekanan dah berbeza. Tapi itulah dia. Kalau you penat, take a break, rehat sekejap. Kan? Kalau macam saya kan, macam saya tengah tulis thesis. Ada masa macam orang panggil writer's block, you know. Tulis macam
semua tak kena ayat kita. Rasa kosong, rasa blank. Bila kalau macam tu, saya rasa okay, ni dah kena pergi holiday dah ni. Saya pergilah balut kan. Still lah 2-3 malam dekat Timur Bay sana. Balik Fresh boleh tulis balik. Idea-idea sama balik kan. Ya, korang pun kena buat benda sama. Kalau rasa stress sangat, pergi Kuantan. Pergi mingle around dengan kawan. Cairlah you balik, mandi, you boleh saja balik dah. Dia kena ada, kena cari ilham. Ya, boleh stress je lah buat kerja tu. Kena take 5 juga kerja ni. Sebab tu kena buat kerja slow-slow. Kita ni manusia, ATM machine pun 12-12 sengah tak ada pakai dah. Ini badan kita lagi dah kerja kan. Sebab tu siang Allah jadikan kita untuk bekerja, malam masa you untuk rehat. Betul. Lagi satu saya nak pesan kat student hari ni, cukup tidur tu sangat penting. Kan student sekarang tidur selalu tak cukup. Betul. You mungkin tak rasa kesannya sekarang, tapi dia punya efek tu adalah cumulative. You dah umur 30s, you dah umur 40s, baru you rasa rasa penat ni, yeah, tak tidur. Betul. Sebab tu pentingnya ada tidur yang cukup lah. Betul-betul. That's dia banyak dia compile dia compile segala advice tu. Banyak ni. So yang mendengar ni boleh take note lah. Kena tidur cukup, kena macam-macam tadi. Saya dah bagi macam-macam alasan, macam-macam nasihat. Alasan jangan macam-macam nasihat dah saya bagi kan. So macam biasa kita, saya ni selalu sangat back to present kan. Tetap sekarang kan, saya sebagai apa. So saya dalam ikon kita tahu lah, saya ni kita punya head of department. Betul. Kita punya ketua ikon ni. Ketua. So as a, kita spoil sikit, as a youngest, one of the youngest kan, the youngest kan, youngest dekat dekat ikon, dekat department, the youngest of the department tu. Tu ke? Okay. Saya paling youngest, 9-12 ke? Saya paling youngest. As the youngest, lepas tu jadi HOD lagi kan. So apa cabaran se dalam menjadi seorang head department, campur-campur lagi se yang paling muda kat sini? Berat soalan ni, nak kena pecah rasa department Alamak. Apa je sebuah sebelum saya start jadi head bulan 7 tahun lepas. Baru je lagi tak sampai setahun. Sebelum saya jadi head, I was a fellow dekat Malah Biru ni. Sebelum saya jadi fellow, saya pun pernah jadi advisor econs. So apa yang saya perasan, uruskan student dengan uruskan lecturer berbeza lah. Saya tak cakap uruskan lecturer lagi susah, tapi dia ada challenge yang berbeza. Uruskan student ni pada saya mudah je. Kan contohnya fellow, student sakit, bagilah Panadol. Student jatuh basikal, hantarlah pergi klinik kan. Student nak buat program ke, nak buat proposal, kita ajar lah. Student ni biasanya kita marah, dia dengar je cakap kita. Tapi lecturer ni challenge ni lain lah. First dia tak boleh marah. Betul-betul. Yang anak buah ni semua senior. Ada yang lecturer kita dulu. So tak boleh marah. So kalau lecturer ni nak uruskan dia orang, kalau dia nak bagi instruction, dia orang bukan macam student, dia terus dengar. Dia orang akan tanya dulu, kenapa? Kenapa kena buat? So saya kena ready dengan justification. Kadang-kadang dia tak agree dengan justification tu, kita kena argue pula. Itu normal. Uruskan student, student dia tahu lecturer, so dia kena dengar. Uruskan lecturer, dia orang ni pun orang bijak pandai juga. Lagi pandai daripada kita. Lagi pun pengalaman daripada saya pun, in fact. So bergaduh mulut tu normal. Kalau dalam meeting tu kan, pegang ni rahsia lah. Dalam meeting tu bertegang urat lah kadang-kadang. Tapi at the end of the day, kita kena professional lah. Kita kena professional. Kan saya selalu fikir, nak buat apa bergaduh pasal kerja? Tak bergaduh. You nak hadap orang ni lagi 20 tahun. Kan, and then takkanlah you nak bergaduh masa muka semata mata sebab kerja. So kita professional, gaduh masa kerja je, kita ada objektif yang sama. Lepas tu at the end of the day, kita chill balik, kita reset balik. Chill balik. Betul. Perang tak ada challenge je lah. Perang tu dalam bilik meeting je tu. Bilik meeting. Meeting room je. Meeting room je peperang. Tak, kat luar kita kawan, kita colleague kan, kita klik. So itu dia 13 soalan eh. 13 soalan dah kita tanya kat Sir. Macam-macam advice, macam-macam kata apa, pesanan telah diberikan. Macam-macam amaran pun ada diberikan. Amaran pun ada. Amaran ada. Semua Sir dah conclude kan. So sebagai kita punya HR department kan, so as closing lah Wishy eh, kita nak penutup lah. So kita orang pun dah SEM 2, dah ujung SEM 2, nak pergi final lah. Lagi seminggu dulu kan, lagi 2 minggu lagi nak final. Nak final guys. So kita minta lah Sir bagi nasihat sikit apa untuk student-student foundation ni yang akan melanjutkan pelajaran ke degree pula. Foundation ni dia pre-university.
Maksudnya you belum masuk universiti tu, you just dekat gate of university. Gate of gate of the garden. Virtual knowledge. Yeah, virtual knowledge. UIE. Yeah. So tujuan adanya foundation ni adalah kita nak sediakan student untuk kehidupan degree nanti. Sebab kehidupan kat degree nanti you akan ada diri sendiri je. It's gonna be a lonely journey bila you study degree nanti. But my advice is don't be alone. Okay, so kat sini lah you kena belajar untuk jadi independent. Lecturer kat UIA ni, kalau you perasan kat CFS ni, dia macam mana cakap, dia tak adalah manjakan student macam cikgu sekolah. At the same time, dia tak adalah biarkan student tu independent 100%. Kita kena balance. Kan, kalau kita manjakan sangat, maksudnya you tak prepare untuk degree. Kalau kita terus lepaskan, you culture shock pula. So kita orang balance kat sini. So you kena expect bila you masuk degree nanti, you kena usaha sendiri. Normal je untuk ada kelas yang macam prof mengajar setengah jam je. Habis setengah jam dah balik. Dia akan ajar surface je. Kenapa? Sebab they expect you belajar sendiri and the rest tu. And memang itulah universiti. And then saya pun selalu advise kat student saya untuk jadi independent. And then ambil tahu apa yang berlaku kat sekeliling kita. Like I said, you adalah amanah kepada daripada society. Oh, betul-betul. So macam mana you nak selesaikan masalah masyarakat kita kalau you tak tahu apa masalah tu? So dah tak ada lagi konsep hidup nafsi-nafsi sendiri, aku-aku, kau-kau. Okay, you kena belajar untuk hidup dengan orang lain. You kena belajar ambil tahu apa yang berlaku kat negara kita. Dan isu semasa. Yeah, betul. Dan insyaAllah you akan rasa lebih selamat lah belajar kat degree ni. So dengar eh, korang akan independent nanti. Kita akan independent nanti dekat foundation, dekat degree. But remember, don't be alone lah. Kita try cari kawan lah. Kita dah bergaul dengan orang Waimah lain-lain course pun kan. Member tu medik kita ni, econs kan. Kita ni accounting, kita ekonomi, kita selain finance pun ada kan. Kita kena sentiasa beramah mesti bergaul dengan orang. Betul. Jangan pula kat sini rapat, kat sana dia tak rapat pula. Isu juga tu guys. Isu juga tu. Kepada member-member di luar sana, ingatlah member kau. Betul. Jangan lupa member. Okay, itu dah. So total 14 soalan dah. Kita dah, orang kata apa, sampai ke penghujung rancangan. Penghujung rancangan dan ni. Penghujung rancangan. So saya pun dah bagi kata-kata terakhir kita. So Wishy, ada kata-kata terakhir? So memandangkan se first, kita punya guest untuk first episode. So apa jasa kita bagi tagline lah sikit, sir. Tagline Econs Hard to Talk tadi. Jasa lah. Okay, dia alright. So okay, closing dulu. Okay, thank you guys untuk siapa yang watch this video, because yeah, Sepali is our first guest, and stay tuned to the next episode. So, ready? 1, 2, 3. This is Econs Hard to Talk. Bye. Subscribe. Alright. Subscribe, guys.